Tahun 2014, dunia digemparkan dengan kehilangan pesawat MH370. Seramai 239 penumpang telah dilaporkan hilang hingga ke sekarang. Tiada kepastian mutlak tentang nasib mereka sekarang ini. Dan beberapa tahun kemudian, seorang pelari yang dikenali sebagai Acap hilang dan tidak dapat ditemui di gua Tempurung, Ipoh hingga ke hari ini. Operasi pencarian untuk menjumpai acak tidak berjaya sehingga ke sekarang. Beribu sukarelawan cuba untuk membantu akan tetapi hasilnya kekal misteri. Jadi persoalannya kalau orang tu hilang yang tempoh yang cukup lama macam penumpang MH370 pelari acak Apa yang terjadi dengan harta milik mereka? Persoalannya, bolehkah harta milik mereka diwarisi? Ataupun kena tunggu sampai mereka balik? Definisi orang hilang adalah orang yang tidak dapat ditemui dalam satu tempoh jangka masa yang cukup panjang Tempoh tersebut biasanya ditentukan oleh mahkamah akan tetapi, di dalam undang-undang syariah terdapat beberapa cara untuk kita mengenal pasti tempoh kehilangan dan kita dapat mengisiharkan kehilangan orang itu sebagai satu kematian. Saya akan jelaskan kemudian. Dan di dalam undang-undang Islam, kataan makfud ataupun roi tidak dapat dikesan. Ini adalah kerana kita tidak tahu nasib orang yang hilang tu sama ada dihidup ke dia mati ke ataupun dia tengah bercuti yang cukup lama kita tak tahu. Jadi dalam Islam ada beberapa cara yang telah diperkenalkan oleh ahli fuqaha untuk menentukan status kehilangan orang tersebut. Maka apa yang jadi dengan harta orang yang hilang? Kereta, wang simpanan, rumah dan pelbagai lagi. Jawapan ringkas, Bekukan dulu. Jangan sentuh. Para ulama' ada menyebut perkataan dengan Tauqif. Dan Tauqif ini maksudnya gantung ataupun tangguh dahulu. Daripada tarikh beliau diistiharkan hilang, maka di dalam amalan guaman sekalipun, seelok-eloknya dilantik seorang pentadbir untuk menguruskan harta bagi orang yang hilang tersebut. Sebagai contoh, Orang yang hilang ada rumah Kita tahu rumah ni datanya dengan tanggungjawab yang perlu dipenuhi Sebagai contoh, bil elektrik, bil air, cukai tanah, cukai pintu, pembentungan indah water Jadi, itulah datanya penyelesaian untuk kita melantik seorang pentadbir bagi pihak orang yang hilang ni sehinggalah satu tarikh yang ditetapkan oleh pihak mahkamah. Sementara menunggu tarikh tersebut, pentadbir boleh menguruskan harta orang yang hilang seperti mana biasa. Maksudnya, beliau boleh tolong bayarkan terlebih dahulu dengan syarat untuk memastikan harta milikan si orang yang hilang ini tidaklah memberi kesan kepada orang sekelilingnya. Dan ini datang kepada soalan yang sangat popular Iaitu Berapa lama nak tangguh Untuk isiarkan orang yang hilang ini Mungkin diisiarkan sebagai orang meninggal dunia Dan Jawapannya Bergantung Menurut mazhab Hanafi Bergantung kepada keputusan hakim menentukan Status orang hilang tersebut Untuk sesuatu tempoh jangka masa Yang akan ditetapkan oleh mahkamah di kemudian hari Manakala mazhab maliki telah menetapkan tempoh selama 4 tahun Untuk orang hilang itu diisiharkan hilang ataupun meninggal Dari tarikh beliau diisiharkan hilang Manakala mazhab syafi'i dan imam hambali Ia bergantung kepada bukti dan keputusan yang akan dibuat oleh para hakim di kemudian hari. Ini berdasarkan pendapat ulama Bagaimana pula amalannya di Malaysia? Okey Di Malaysia Tempoh yang diberikan adalah selama tujuh tahun Dan tempoh tujuh tahun itu Diberikan berdasarkan undang-undang di Malaysia Selepas usaha mencari telah dilakukan Sedaya upaya yang mungkin boleh dilakukan Ertinya sebagai contoh kejadian MH370 yang melibatkan 239 orang penumpang berdasarkan undang-undang Malaysia daripada tarikh hilang tahun 2014 sehinggalah tahun ke-7 tarikh mereka diisytiharkan hilang selepas daripada tempoh itu maka mereka dianggap telah meninggal dunia dan ini akan memberikan kesan kepada pemilikan harta mereka dari segi uh, pewarisan dan sebagainya. Maka selepas tarikh pengisiharan oleh mahkamah tersebut Macam kes MH370 ni Bila dah ada satu perintah yang dikeluarkan oleh mahkamah Mengatakan bahawa penumpang itu diisiharkan meninggal dunia Barulah proses faraid boleh terus dilakukan Apa poin penting kita dapat di sini? Iaitu tarikh kematian penumpang MH370 itu sangatlah penting jadi, dalam kita membincangkan tentang berkenaan dengan Status pewarisan orang yang hilang ni Terdapat beberapa cabaran Yang aa, boleh kita jadikan Persoalan ataupun tanda tanya Bagi memastikan aa, Kepatuhan undang-undang itu Sempurna dan tidak melanggari hukum syarah Isu pertama Sudah pasti Tarikh kematian itu Kita tidak dapat kenal pasti dan ini akan mendatangkan aa, sedikit kerumitan kepada ahli waris aa, Bagi meneruskan proses pewarisan pusaka Bagi pihak orang yang hilang dalam kes MH370 Isu yang kedua Ini berkaitan dengan Perlembagaan Persekutuan Bila mana kita ambil maklum Jadual ke-9, senarai ke-2 bahawa aa, Bidang kuasa syariah adalah tertakluk kepada bidang kuasa negeri kes yang melibatkan MH370 ataupun kes ACAP sekalipun disebabkan bidang kuasa ataupun pertukaran antara negeri yang berbeza mungkin mendatangkan sedikit permasalahan yang perlu di, yang boleh diperkembangkan untuk memastikan tiada isu berbangkit yang akan timbul selepas daripada keputusan dibuat oleh pihak berkuasa agama negeri tersebut Begitu juga dengan kes Acap. Hingga sekarang, berdasarkan siasatan dan laporan daripada berita dan PDRM, jasad beliau masih belum ditemui. Belum ada bukti-bukti yang cukup kukuh untuk mengatakan bahawa beliau meninggal dunia. Jadi, apa yang dimiliki oleh Acap semasa hidupnya? Contoh kereta, rumah, simpanan, pendakwaan bank, tabung haji ataupun saham. Hartanya perlu dibekukan sehinggalah sampai ke tarikh mencukupi tujuh tahun bagi sekali lagi ahli keluarga beliau meneruskan permohonan di mahkamah dan uh, uh, memastikan bahawa uh, arwah telah uh, meninggal dunia selepas tempoh tujuh tahun. Seterusnya ahli waris dapat meneruskan proses perwarisan dari segi pembahagian faraid dan sebagainya untuk memastikan Tiada lagi beban yang ditanggung oleh uh, arwah acap di masa yang akan datang Erti kata lain, ahli waris acap masih perlu menunggu Macam mana uh, waris penumpang MH370 menunggu uh, keputusan berkenaan dengan uh, status uh, uh, Sama ada mereka uh, diisytiharkan sebagai meninggal dunia ataupun masih hidup Jadi selepas permohonan dibuat di mahkamah syariah Pengisiharan orang yang hilang ni diisytiharkan sebagai telah meninggal dunia Ahli waris boleh terus melakukan Proses uh, Pembahagian ataupun Penentuan uh, uh, Faraid di mahkamah syariah Dan seterusnya dibahagikan Harta si mati Berdasarkan ahli waris yang hidup uh, Selepas kematian uh, Orang yang hilang tersebut Jadi, tuan-tuan dan perempuan Kalau ahli keluarga kita ataupun siapa-siapa yang berkenaan lah yang hilang kita perlu menunggu dalam satu tempoh masa yang ditetapkan oleh undang-undang kita tak bolehlah sesuka hati membuka peti besi milik beliau dan terus melakukan pembahagian pusaka tanpa melalui proses undang-undang yang sebenar jadi sekian itu saja perbentangan saya bagi video untuk uh, saya Ahmad Farhan bin Ahmad Fuad Sekian Wa bila taufiq budaya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh